MOU pada hari ini. Alhamdulillah dari segi data kita dapat hampir 3.36 juta yang telah kita keluarkan dalam tempoh 2 tahun kerjasama dalam projek kebajikan. Kita ada hang cangkul, kita ada hang cuci, kita ada rumah kucing, dan pada 2 tahun lepas dengan projek kerjasama dengan AA saja kita buat kelas. Tapi yang biasa kelas tu satu sen tak masuk dalam poket saya dan tak masuk dalam poket AA. Kita buat pembelian tanah untuk tapak masjid. Tanah tu sekitar 1 juta yang kita beli cash dengan hasil daripada duit keuntungan ketika tu kebetulan daripada saham. So we are walk the talk, it's not just on paper, it's not just on theory. Dan 3.36 juta itu dah beraudit. Dah beraudit daripada PHAA dan juga Madat sendiri lah. So daripada apa yang telah dibuat itulah kita usahakan kita nak go further yang lebih proper dan systematic. Untuk makluman daripada pihak media sendiri, tahfiz kita rumah warga emas, rumah anak yatim, pusat pemulihan akhlak dan juga rumah kucing termasuk orang mati, orang hidup, semua kita buat secara percuma tanpa yuran walaupun satu sen. Itulah fokus kita dan sebab itulah kita sangat sangat hunger untuk kita go for more, untuk saya lahirkan dalam akademi kita sendiri pelajar-pelajar yang boleh menguruskan duit dan boleh mencetak dan compound duit itu agar lebih banyak manfaat. Belajar tentang saham ni kita belajar tentang ekonomi juga sebenarnya. Jadi kepentingan kalau kita tengok pada fasa PKP 2 tahun Allah tarbiah kita, lebih daripada 40% mahat tahfiz di seluruh Malaysia terkesan sehingga akan berlakunya penutupan lebih daripada 30% mahat tahfiz. Maka saya rasa the only way untuk kita go kepada automation dan sustainability adalah kita tak mengharapkan sepenuhnya kepada duit sumbangan orang, tapi kita membina ekonomi daripada kalangan sama ada madrasah ataupun institusi ataupun organisasi NGO itu sendiri. Jadi dan alhamdulillah untuk batch yang pertama ni kita dah berjaya menghabiskan 37 pelajar yang dah hafal Quran dan mereka akan melalui sesi pembelajaran pertama dengan AA pada kuarter kedua tahun hadapan, yang ini selepas SPM lah sebab pelajar ni sedang berhadapan dengan SPM dan IGCSE ataupun O level. So selesai daripada akademik, so mereka akan ada transit sekejap kan tempoh nak tunggu keputusan tu. Jadi kita tak mau mereka duduk nganga saja apa semua tu, and then kita masukkan mereka dalam akademi Asri Ahmad Akademi dengan Mutawadah Dawah Center punya intensif saham ni lah. Dan saya rasa mungkin yang pertama di Malaysia, tapi we are not, kita tak, ya, kita tahu tak perfect, tapi version 1 is better than version 9 lah pada saya. So walaupun mereka ada background agama, tak mustahil mereka juga boleh menggerakkan ekonomi. Kita nak golongan yang beragama, yang hafal Quran dalam boleh masuk menyumbang dalam dunia teknokrat yang profesional ni, insyaAllah mudah-mudahan. Kita adalah 3 hingga 6 bulan. 3 hingga 6 bulan untuk mahir. Untuk mahir dah memang boleh menggunakan ilmu tu dalam dunia sebenar. Ha, sebab tu kalau nak cepat kita belajar 3 hari seminggu boleh pandai. Secara peribadi memang dalam circle triple E kita tak buat begitu. Kita lebih menekankan tentang program yang orang kata secara konsisten, dan sebab nak faham ekonomi, nak faham apa yang berlaku tu ambil masa. Jadi sebab tu kita tekankan tadi bukan sekadar cara nak buat duit tu. Kita nak menekankan macam mana pentingnya nak urus duit tu. Bila dah boleh urus duit dengan baik dan apa benda-benda yang perlu difahami. Sebab tu seronok dalam dunia saham ni, hal ehwal ekonomi, hal ehwal politik semua dia, kita kena ambil tahu. Dulu orang tak kisah, kata barang mahal, orang sekadar cakap. Tapi realitinya kita faham dunia saham tu, dia ada kaitan dengan apa yang berlaku di luar. Dia sekurang-kurang dia tahu, okay, ni yang berlaku. Jadi bukan nak salahkan apa yang berlaku, tapi apa solusi yang ada untuk diambil, terutama dalam dunia pelaburan. Sebab suka atau tidak, memang nak gandakan duit melalui pelaburan. Cuma nak pastikan channel yang betul, sebab channel yang salah terlampau boleh luasa kat luar sana.